nama dia terus send. Saya buka kat laptop. Ah, dia tak boleh nak ke bawah. Tapi saya suruh orang lain tolong tuliskan. Saya minta orang lain tolong tuliskan. Sesiapa? Dia orang guna phone kot. I think so. Janganlah saya try. Saya try. Telefon boleh. Apa? Telefon. Phone. Tuliskan. MUG nampak. Itu mas.
Thank you.